Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum bahawa pada bulan Syakban ini umat Islam telah mula berpuasa sebagai warm up untuk menuju pada bulan Ramadan. Malahan kalau kita nak bawa kereta kita warm up ke enjin dahulu. Kalau kita bersokan kita buat warm up dahulu. Begitulah puasa yang akan kita hadapi pada bulan Ramadan ini selama 29 ke 30 hari yang makan masa lebih kurang 14 jam ada banyak faedahnya untuk kesihatan. Kita berpuasa adalah dihukumkan oleh Allah. Jadi semua umat Islam hendaklah berpuasa bila telah akil balik dan puasa itu adalah menahan lapar dan dahaga perbuatan-perbuatan yang merosakkan puasa daripada mula terbit matahari sampai terbenam matahari. Dan proses itu, sebagai umat Islam, kita mestilah tahan segi fizikal, segi mental, emosi, cara pertuturan bahasa bila percampuran dengan manusia dan sebagainya. Asas utama kita berpuasa adalah kerana kita bertakwa pada Allah. Dengan takwa lah kita menjadi seorang muslim yang baik. Malahan nabi-nabi terdahulu pun berpuasa. Orang yang bukan Islam pun berpuasa. Pada zaman Hippocrates, Socrates, dan Mahatma Gandhi dan juga orang beragama Hindu pun berpuasa. Tapi berpuasanya ada perlainan daripada kita. Kita boleh puasa Senin Khamis tapi bagi Hindu dia puasa Isnin Jumaat. Yang bezakan kita dengan bangsa yang bukan Islam kerana kita bersahur sahur tu penting untuk kesihatan tubuh dan tujuan berpuasa adalah pertama membersihkan diri daripada racun dan toksin dalam tubuh yang dinamakan detoksifikasi segala bahan yang yang tidak perlu segi kesihatan tubuh adalah dihindarkan semasa kita puasa kita merehatkan organ-organ dalaman kita selama sebulan setelah kita tidak berpuasa sebelas bulan. Itulah tujuan Allah merehatkan kita supaya pertama, bahagian perhadaman kita dapat direhatkan, jantung berdenyut perlahan bila kita berpuasa, buah pinggang pun tidaklah toksin-toksin itu berlebihan dan dapat dihindarkan. Bila sebenarnya puasa tidak mendatangkan penyakit, malahan orang berpenyakit disuruhkan berpuasa. Kita dengar puasa lebih daripada 24 jam. Pada orang yang bukan Islam. Seperti yang dicukupkan oleh Hopacratis. Sel-sel tubuh akan berubah untuk menuju kepada ke kebaikan. Eh? Haiwan, haiwan bila sakit. Seperti kucing. Juga berpuasa. Dia hindarkan makanan bila dia sakit. Dan bila dia pulih balik dia akan makan semula. Kerana masa dia hindarkan itu bakteria-bakteria yang hidup dan tubuh tak dapat makanan seperti zat besi. Zat besi ini yang uh, bila kurang, bakteria itu akan musnah. Puasa adalah satu jangka yang pendek iaitu lebih kurang 12 ke 14 jam dan tidak sekali-kali memudaratkan tubuh manusia. Perjumpaan tahun uh, 1994 untuk doktor-doktor di Casablanca menunjukkan bahawa rumusan 50 50 kertas kerja yang dilakukan bahawa puasa tidak segala sekali-kali mudaratkan manusia. Puasa di bulan, -bulan Ramadan tidak mendatang mudarat. Itulah intipati pada perjumpaan tersebut. Malahan puasa akan menghindarkan penyakit yang serius dan kronik seperti sakit jantung, buah pinggang, migrain ataupun batu karang. Allah izinkan kita tidak berpuasa kalau kita ada penyakit yang kronik yang tidak boleh dibaiki. Seperti dalam surah Al-Baqarah ayat 184, sesiapa antara kamu yang sakit atau musafir maka bolehlah berbuka puasa. Didapati pada hari, dan bolehlah diganti pada hari-hari yang lain. Kalau tidak diganti, dapat diganti langsung kerana penyakit itu tak akan pulih, hendaklah dibayar fidyah. Puasa juga mengikut kajian, akan membuatkan kita punya uh, Basal Mass Index atau BMI berkurangan. Uh, berat badan akan turun sebanyak 26% pada penghujung berpuasa. BMI, BMI ini ni menunjukkan berat dibagi oleh ketinggian ganda dua. BMI bagi orang-orang Asia iaitu termasuk Jepun, Korea, Malaysia, China dan sebagainya adalah pada normal ada pada tahap 18.5 hingga 23 sahaja. Tetapi kita di akad tentera, polis dan rakyat biasa masih menggunakan 18.5 sampai 24.9. Eh, itu adalah tidak terkini. Kenapa kita turunkan BMI ke tahap 23? Kerana dia dapati ikut statistik rakyat-rakyat Malaysia yang banyaknya obes pada BMI 23.5-24 sudah kena high attack. Eh, itu sebab pengkat Asia diturunkan sampai 23. Kalau 23 sampai 27.5 dinamakan overweight dan lebih 25 adalah obesity. Kalau peringkat peng Eropah 30 ke atas baru obesity. Jadi itu adalah BMI yang terkini bagi peringkat Asia. Jadi kita harap kita rakyat Melaka dan juga penduduk Malaysia amnya peka terhadap ini. Puasa juga akan dapat menurunkan kolesterol sebanyak 79% triglyceride atau lemak 30% high density, high density lipid iaitu lipid yang baik sebanyak akan meninggikannya 14.3% tetapi lipid yang berbahaya iaitu lower uh, low density lipid akan turun banyak 11.7% Walaupun kita berpuasa, kita pun perlukan exercise atau berkerja seperti biasa. Kalau dia bulu kasar, kerja lah sebagai bulu kasar dan cara pemakanan dia adalah berubah. Kerana siang hari mereka berpuasa. Jadi, untuk sihat yang tubuh, pemakanan tu hendaklah betul. Iaitu 60% kandungannya adalah karbohidrat. 30% adalah lemak dan 10% adalah protein. Bermakna karbohidrat, lemak dan protein ini adalah dinamakan makronutrien dan termasuk air. Air adalah makronutrien. Mineral dan vitamin yang selalu kita makan sebenarnya adalah makronutrien iaitu benda yang sedikit sahaja diperlukan. Kalau kita makan diet yang seimbang, mikronutrien tidak perlu. Okay? Makanan terbahan tidak perlu. Tapi yang penting di sini, walaupun air tak memberi tenaga, tapi air adalah mustahak sebagai bahan yang essential untuk hidup. Eh? Okay? Kerana dalam tubuh kita, 60 ke 70% adalah air. Setelah kita tahu bahawa makan seimbang itu adalah uh, mesti kandungin karbohidrat, protein dan lemak, puasa akan membuatkan dengan kita kerja, kita berpeluh, membuat kita berlaku dehidrasi. Macam mana kita nak tahu dehidrasi pada tubuh kita? Kalau kita haus, itu menunjukkan bahawa kita telah dehidrasi dan haus datangnya setelah berat badan kita kurang 2%. Buatnya so, kalau kita ambil orang yang beratnya 100 kg bila dia timbang berat dia dah tinggal 98 kg. Maknanya 20% tu adalah 2 kg. Air yang keluar. Bukan makna dia jadi kurus, tapi kerana dehidrasi berlaku. Eh? Dan cara kita tahu kita dihasilkan satu adalah haus. Kedua apa yang kita nama cubitan di siku, lengan tu eh nama pinch test. Ha, kita boleh Google di internet apa itu pinch test. Dengan kita boleh cubit bahawa kulit kita lambat menurun, uh, mana telah berlaku dehidrasi. Dehidrasi kalau tahap 10% membuatkan kita buah pinggang akan rosak. Eh, itulah perlu minum air sentiasa. Waktu kita tak berkuasa. Eh? v juga orang yang telah berumur, usia, usia emas. Kerana usia emas ni, perasaan haus baginya tiada. Jarang orang tua minum air. Eh? Kerana Thermostat di otaknya telah tidak baik. Macam ekor kita lah kalau tak baik, suhu pun berubah-ubah. v Be je orang dewasa. So kita kena kasih air dia by force. Kalau dia masuk hospital, kita mesti tahu country. dia Ganti. Eh? Dan apa air yang kita perlu minum Itu ha, banyak Kalau jumpa doktor biasa kata Doktor saya haus Minum air banyak-banyak Dan doktor tak terang air apa Banyak tu sebagai mana kan? Jadi nak tahu yang senang Kita cubit kulit Biasanya Bila cubit kulit tu boleh ditarik Garamnya dah kurang dalam tubuh eh? Pasal Bila kita berpeluh Atau malahan duduk dalam aircon ni pun kita jadi kering juga. Eh, bibir kita pun jadi kering. Kalau kita minum air kosong, air kosong tu akan mencairkan garam tersebut. So, nak pekatkan ni, kita banyak kencing. Ha, jadi, masa itulah kita terpaksa tukarkan minum kita bila kita sudah berbuka kepada air yang ada garam. Seperti 100 plus ataupun paket garam untuk yang kalau kita kena berak-berak tu. Oral rehydration salt. Eh? Kerana garam perlu untuk tubuh. Kerana kalau kurang garam, kita mudah mengantuk. Kedua, kita akan kebas tangan. Kerana untuk merangsang saraf perlukan sodium potassium pump. Bila sodium tu kurang, saraf tak dirangsang. Itu sebabnya tangan kita jadi kebas-kebas. Bukan kerana kurang vitamin B6, B12. Kalau yang tak faham, dia akan kasih neurobion pun kebas tu akan hilang sebenarnya utama adalah garam kerana tak ada garam kita mudah krem mudah gantung otak kita akan mengecut dan kita akan pening kepala walaupun darah kita cek tekanan darah adalah normal kita akan berlaku perubahan konektif consistency changes eh di mana fikiran kita jadi tak menentu kadang-kadang kita rasa loya dan kurang selera makan dan yang teruk sekali kita susah nak buang air besar Walaupun kita makan sayur dan buah-buahan dengan banyak. Itu tunjukkan bahawa air yang baik kalau kulit kita boleh dicubit dan kita rasa haus adalah air yang mengandungi sodium. Eh? Dan ketiga macam mana kita, kita tahu keadaan hidrasi kita, kita tengok warna air kencing. Kalau kita google, warna urine color chart atau warna air kencing ada 8. Ini research ini dibuat oleh Profesor Armstrong tahun 1998 di Harvard University. Kita amat gembira kalau kencing kita tak berwarna. Sebenarnya bila tak berwarna, garam kita dan tubuh telah rendah. Eh? Kalau tentera boleh berlari boleh dapat sawan dan paralyze dan boleh dapat heat stroke. Ha, kerana saya lebih kerja research area saya untuk sokan, PhD sokan adalah uh, ada latihan komando selama 12 minggu. Nah, jadi saya ikut mereka, segi air dia, warna air kencing dia, darah dia macam mana, fizikal dia macam mana, mental dia macam mana. So, warna air kencing. Sebaik-baik so, warna air kencing yang yang baik adalah light yellow. Eh? Tetapi bila kita tengok air kencing kita dah warna light yellow pun, kita dah switch you know, 100 plus. Kalau orang kecil manis, dia boleh juga ambil 100 plus tapi yang tak ada gula. Yang penting adalah garamnya. Walaupun dia darah tinggi Kerana kulit dia cubit Warna kencing pun cerah Pun hampir ada plus. Kita takut kan Darah tinggi Minum garam darah tinggi Tapi bila orang darah tinggi ni Dia tak suka makan garam Tapi dia terlupa bahawa dia berpeluh Garam keluar So benda ni akan mesti diranti Kalau tidak walaupun darah tinggi Kita cek dia normal Tapi dia letih Dia pening kepala eh? So pentingnya Hadirasi tubuh pemakanan. Dan juga waktu kita buat puasa, kita puasa kerana kita takwa kepada Allah. Walaupun orang, kalau kita yang tak takwa kepada Allah, kita boleh cuci, minum, cuik makan. Kan? Itu kita dengan Allah sebenarnya. Kan? Kalau bangsa Hindu pun, dia ada buat gitu juga. Buang puasa membuatkan kita baik. Kita berzikir, buat terdarus Quran. Kan? Malam Kiamulail ha, dan sebagainya eh? Bangsa asing pun Waktu bahasa dia pergi ke kuil Dia kasih makan kepada orang-orang ramai eh? Bangsa asing pun, yang bukan Islam pun Begitu juga Semua menuju kepada Kita dengan Allah Puasa juga Membuatkan mental kita Jadi baik eh? Masa kita berpuasa Gula akan digunakan bila gula tu telah kurang, barulah digunakan lemak sebagai tenaga. Kalau lemak pun dah kurang, bau akhirnya digunakan protein. So tenaga utama adalah adalah gula dan bila gula tu kurangan, gunakan lemak dan dan kita diguna lemak, bahan terakhirnya adalah keton. Eh, keton ni adalah Pencernaan lemak yang terakhir. Dan baunya setengah orang kalau dekat dengan kita kita hidungnya akan berbau hanyi macam uh, bau ikan. Ada yang kata macam bau uh, buah-buahan. Tapi itulah biasanya hanyi. Tapi kita ni penting. Kerana bila kita ni masuk ke otak kita, dia akan merancangkan saraf kita dan buat saraf baru. Mana kita punya saraf akan yang rosak akan dipulihkan. Dan juga dengan berpuasa akan keluarkan satu hormon dalam tubuh yang dinamakan endorfin. Endorfin ni tugas dia lebih kurang macam opium lah. Membuatkan kita rasa tenang, healthy. Kan? Tapi tubuh kita telah mengeluarkan bahan tersebut. Dan kerana itu dengan keluarnya endorfin, kita akan hilang kesakitan, kita akan tenang Mental kita akan pulih Puasa juga Boleh membantu kita tidur eh? Orang tua-tua yang tidur Baik Kerana dia berpuasa Kerana bila kita buat EEG Atau Electrical Encephalogram Iaitu Kita tahu Wave dalam otak Kita nampak bahawa Wave di otak akan menurun Pada pengkat delta atau theta iaitu wave dia rendah dan panjang eh tu bagi orang berpuasa dengan itu walaupun dia tidur singkat tapi dia tidur dengan nyenyak kalau kita tak berpuasa wave kita mungkin meningkat beta iaitu banyak spiking jadi tidur kita pun terganggu jadi adalah baik berpuasa bagi orang tua ataupun orang muda sekalipun kerana rancangan di otak tu akan berkurangan. Jadi otak kita akan tenang, tidur dengan nyenyak. Wave ni seperti macam kita buat jantung lah juga. Jantung taruh di dada gadget dia. Kita nampak graf dia. Tapi ni taruh di kepala. Dia buat wave otak. Eh? Kalau malahan, kalau kanak-kanak yang biasa kena sawan tu pun doktor buat. Kerana nak elak, nak tahu adakah sawan tu kerana dia demam atau kerana memang penyakit epilepsi. Orang kata gila babi, ya. Jadi pada bulan Ramadan, otak lebih fokus dan lebih produktif. Jadi bahawa puasa ni membuatkan umat Islam sebenarnya lagi produktif. Tak mesti puasa ni kita tak boleh buat apa-apa. Malahan di tentera pun waktu puasa pun kita buat latihan. Eh, seperti biasa. Kerana perperangan tu tak kira masa. Zaman Nabi buat puasa buat ada perperangan. Kan? Eh, jadi itu membuatkan umat Islam tu lagi aktif dengan cara pemakanan, mental, fizikal. Aa, apa tu, psikologikal dia emosi dia terkawal. Kedua nya kita tahu kenapa kita bersahur. Kita waktu biasa kita makan satu hari 3 4 kali. Tapi semasa puasa kita hanya makan waktu sebelum subuh dan setelah masuknya maghrib. Dua kali sahaja. Maksudnya, masa itu segi minuman, makanan adalah terkawal. Jadi sahur ni sebenarnya mendisiplinkan kita sebagai umat Islam. Kita makan pada waktu yang ditentukan dan rehat selama 14 jam. Kalau tidak, kita siasa makan, makan dan makan dan boleh memudaratkan. Malahan Alexis Carl, seorang sejana termasyur yang pernah memenangi Nobel Prize dan buku tulisannya mengatakan, makan yang banyak dan berterusan dapat mengganggu Fungsi badan manusia Itu bangsa asing Yang bukan Islam yang buat research Malahan banyak bang, Bangsa asing buat research tentang Perkara tersebut eh? Jadi Bersahurlah kamu Kerana pada sahur ini Ada keberkatan Itu adalah hadis Nabi Yang disampaikan oleh Buhari, Muslim Ahmad, Termizi, Nasai dan Ibni Majah. Dan kan, maksud keberkatan ialah mendapat rahmat, kebaikan dan restu ilahi. Jadi, uh, itu sahur penting. Dan bila kita berhenti, kalau ikut cara Nabi, adalah seperti kita membaca 50 ayat Quran. Ha, that's stop. Kan? Ha. Jadi sahur bagus dilambatkan kerana kita mendapat tenaga dan digunakan pada waktu yang lama iaitu 14 jam.